Saya meneliti prestasi setiap syarikat dan anak-anak syarikat. Melihat pada prestasi kewangan seluruh anak syarikat KKEW di hati kecil saya, saya bangga mengetahui bahawa majoriti anak-anak syarikat kita memperolehi keuntungan yang baik. Jumlah pendapatan syarikat subsidiari pada tahun lalu mencecah hampir 4 bilion ringgit. Keuntungan selepas cukai melebihi 100 juta ringgit. Dilihat daripada nisbah, nisbah kita adalah 4-1, 4 kadar 1. Saya maklum bahawa dividen pada tahun 2022 dibayar kepada syarikat-syarikat subsidiari kepada pemegang-pemegang saham masing-masing mencecah hampir 100 juta ringgit juga. Saya meletakkan pengharapan agar kadar dividen bagi tahun kewangan 2023 akan lebih tinggi. Saya mahu kenaikan itu terus tambah baik. Saya juga mahu pulangan dividen yang lebih tinggi daripada syarikat masing-masing. Pulangan dividen yang tinggi bukan sahaja baik untuk syarikat, tetapi ia akan memberi pulangan yang besar kepada kerajaan dan terus kembali kepada rakyat. Justru pertemuan saya bersama pengurusi, ahli-ahli Bangun Negara, pegawai eksekutif agensi KKW yang julung-julung kali diadakan amat-amat penting untuk kita bersama-sama memperkasakan kerak kerja dan memastikan kita mendapat pulangan yang lebih daripada apa yang kita capai pada tahun-tahun yang lalu.